Tutup. Ah, tutup. Balik terus lah. Balik terus lah. Tutup bang. WKRP in Cincinnati. Nak pergi ke apa lah. Naina apa tu? Naina kat Maxwell lah. Palani. WKRP in Cincinnati. WKRP in Cincinnati. Kejap ni pun. WKRP in Cincinnati. WKRP in Cincinnati. WKRP
udah kayak RT. WKRP in Cincinnati. WKRP Yeah.